Okay, Assalamualaikum uh, Hari ni kuliah online Untuk khusus entrepreneurship uh, Topik nombor satu Introduction to entrepreneurship okay, Kita tengok definition of uh, entrepreneurship uh, Biasa definition ada satu eh. uh, Tapi hari ni ada tiga Ada tiga definition eh. uh, First, kita tengok process of creating and expanding business By changing national development Maksudnya Uh, entrepreneurship ni adalah proses untuk kita kembangkan ekonomi Ekonomi negara kan eh? Bukan kita saja Kita ni sebahagian daripada perkembangan uh, ekonomi uh, negara kita okay, Second, proses of seeking uh, business opportunity uh, Under condition of risk uh, Kita cari uh, prosesnya untuk cari uh, peluang yang ada Peluang Mungkin orang lain tak nampak kan Tapi entrepreneur dia nampak apa ia? Dekat mana ada tax, Uh, Proses of creating uh, something new value uh, Sebelum ni tak ada Macam dulu kan Dulu tak ada smartphone Sekarang ada Dulu kita rasa tak perlu pun Sekarang kalau tak ada Masalah uh, Tak boleh tidur uh, Jadi lost uh, Tak tahu nak buat apa kan Jadi itulah new value nya uh, Dulu tak ada whatsapp Tak ada masalah Tapi sekarang tak ada whatsapp uh, Boleh Pelik lah kan uh, Pelik Sebab semua communication Communication sekarang ni melalui whatsapp Aa, ada Kadang arahan pun melalui whatsapp Bila kita bekerja ni eh, Arahan melalui whatsapp Okay, bertengok betapa pentingnya whatsapp dalam satu, -satu dalam semua dalam dunia sekarang ni lah jadi uh, itulah dunia kita berubah jadi in the future mungkin kita akan ada new value new value baru lah total baru yang kita gunakan uh, uh, untuk membantu uh, dalam kehidupan kita seharian uh. uh new value, the dua team, uh, necessary, time and effort Ha jadi siapa yang develop new new value ni, ha, dia dia kena prepare in term of time and effort and assuming uh, a company in financial kena sedia mengeluarkan modal, physical and social risk, ha, risiko pun dia kena tanggung sebelumlah, ha, sebelum, lah, sebelum dia buat benda, benda baru ah, biasalah ni. Reward uh, monetary, personal satisfaction and independence, ha, ha, proses. Keywordnya ha, adalah new value lah. Kita nak wujudkan kan jadi, entrepreneur ni Dia akan sentiasa wujudkan Sentiasa berada di dalam uh, perubahan Perubahan zaman lah. Dia wujudkan benda baru Dulu tak ada, sekarang ada ha, Sekarang ada Masa depan dah tak ada ha, Macam maksudnya, maksudnya, itulah, perubahan dari masa ke semasa Okay, uh, entrepreneur uh, versus uh, businessman beza eh entrepreneur dengan businessman adalah dua individu yang berbeza lah karakter yang berbeza uh, times in term of time entrepreneurship entrepreneur ni dia unlimited time uh, dia ready kalau salah dia buat lagi lagi dan lagi dan lagi sehingga benda tu berjaya lah kalau businessman uh, dia terhad kalau benda tu tak jadi tukar tak jadi tukar dulu uh, kedai apa Contoh lah banyak company sekarang ni lah Dulu uh, apa? Dulu company teknologi uh, Company dia based on teknologi Tapi sekarang ni Dalam musim ni lah Keselamatan kesihatan ni Jadi dia tukar Nature of business dia Dia tambah lagi dia In PPE Dia buat PPE Dia buat mask uh, Dia buat apa lagi Sanitize punya produk Okay Itu adalah business plan lah Entrepreneur Dia consistent lah Nature of job Entrepreneur flexible Ha, businessman dia rigid adapting to change Dia berubah mengikut keperluan ha, Businessman Tapi entrepreneur ni dia uh, Akan konsistenlah ha, Dengan apa yang dia buat ha. Decision making ha, Entrepreneur make your own decision ha, Maksudnya kita Kita sendiri yang decide apa yang kita nak buat ha. Tapi businessman follow Decision made by others ha, Di mana ada permintaan Di situ ada businessman lah. Ha. Tapi entrepreneur ha, Dia akan Continue improvement produknya sehinggalah diterima oleh uh, Masyarakat lah ha, Macam tu, beza eh mindset dia uh, Risk taker, entrepreneur Moderate, uh, sanggup nak invest Sanggup uh, Sanggup untuk melakukan uh, Kerja high risk, uh, high risk tu Moderate eh. Tapi businessman low, kalau risk taker Businessman ni low lah, kalau dah Dah tu tak jadi, dia akan uh, Switch lah, tukar kepada Another nature Okay, uh, what is the cash flow quadrant? Okay, topik ni dia ambil daripada uh, topik, daripada buku lah Robot Kiyosaki. Uh, Robot Kiyosuke, okay, there, there, are four ways to generate income. Ada empat. Uh, ada empat lah. Saya pun ada beli buku Robot Kiyosaki. Uh, financial lah. Tapi baca belum habis dia. Yeah. Tapi, okay, cash flow quadrant. Saya nak cerita ni, four ways to to produce income. Uh, okay, kita tengok. Uh, kita tengok kuadran yang pertama lah. Ada 4 kuadran ni. Satu, employee. Employee ni ada 5% worth. Kekayaannya adalah 5% je. Employee, have a job. Maksudnya, bekerja lah. Maksudnya, saya lah. Saya bekerja sekarang ni. tengah bekerja ni. Bekerja. Itu adalah employee. Kuadran yang pertama. Kuadran yang kedua, ada business owner. Kita memiliki sistem lah kita memiliki satu-satu perniagaannya ha, jadi dia punya kekayaannya 95% of wealth ha, itulah yang dia diberitahu oleh robot KSK 90% of wealth kekayaan tu sumber kekayaan tu datang daripada business owner 5% daripada bekerja je ha, ha, okay. business owner 95% yang berkekayaan self employee kita bekerja sendiri ha, ni populasi eh. Aa, bukan kekayaan saya employee, kita ada, kita bekerja saya employee lah, kita bekerja, kita lah delivery, kita lah tukang kita lah kulinya, semua saya employee, bekerja sendiri 95% population aa, contoh, aa, contohnya jual kita jual goreng pisang aa, jual goreng pisang, pisang beli sendiri, potong sendiri, goreng sendiri, jual sendiri, aa, tu saya employee next, uh, investor uh, own investment aa, tadi business owner own a system eh ni own an investment maksudnya dia tak ada company dia ada share dekat company lain ha, ni kita rujuk kepada uh, dekat KLC uh, KLSE lah ha? Kuala Lumpur uh, stock exchange lah ha, maksudnya dia boleh beli company share, share company tu dengan certain certain amount lah berapa share yang dia miliki lah invest ataupun kita nak invest uh, investor sekarang ni uh, sekarang ni ada banyak kan public public fund public fund maksudnya startup company tu dia nak cari dana lah untuk syarikatnya kita pun boleh invest dekat dekat company dia invest dekat company kalau keuntungan tu adalah term and condition lah kita akan dapat persen total population ada 5% investor ni 5% je ok ha, ni ni adalah kondrat jadi robot kioski ni dia bahagikan macam mana sumber pendapatan tu kita boleh pecahkan kepada empat ada empat kuadron kuadron jadi kita boleh mix tak kuadron ni boleh contohnya saya employee saya juga business owner. Boleh. Business owner. Ha. ataupun saya juga saya employee. Pagi bekerja, malam pun bekerja, bekerja sendiri. Saya juga melabur dekat company lain pun boleh. Ada fund condo. Jadi ini adalah a uh, cara kitalah, a uh, cara kita pecahan pecahan supaya kita ok next. Ha uh, next adalah quick uh, quick assessment. Uh, quick assessment 1.1 uh, saya nak kamu buat WhatsApp puzzle process puzzle give for example for for job in any selected uh, quadrant and create a word puzzle. contohnya saya bagi tadi contohnya kamu pilih kuadran pertama uh, employee uh, apa yang ada employee policeman uh, apa the fireman apa doktor engineer uh, lecturer uh, five job macam uh, tu saya bagi contoh jadi daripada five words ni wujudkan Hasilkan adalah Jadikan dalam bentuk word search puzzle Senang? Senang lah. Macam game eh Untuk untuk wujudkan word search puzzle ni Kamu boleh scan QR code yang saya share tu ha, Scan QR code Kamu akan pergi kepada link tu uh, Cloud software Masukkan keyword-keyword uh, yang kamu nak tu Dia akan dia akan wujudkan uh, puzzle se kamu Ready lah Dah siap search puzzle Senang eh Masuk word keyword je Terus siap Search puzzle Uh, apa terus tadi download dan hantar pada saya upload ke Google Classroom ah uh, don't forget title uh, jangan sama eh sama saya consider menirulah eh masing-masing buat ah uh, ataupun kalau tak nak guna QR code ni boleh guna software lain ataupun tak nak guna software lain boleh boleh lukislah ah uh, lukis tulis Atas kertas sketch ambil gambar snap dan hantar pada saya don't forget title uh, QA quick assignment 1.1 full name and registration number Okay, kita tengok evolution. Ah, uh, ini dah dah chapter introduction kan. Ah, uh, kita tengok semula definition uh, segmen-segmen yang ada. Okay, sekarang ni kita tengok evolution of entrepreneurship. Ah, uh, dulu ah, uh, okay. okay, renaissance uh, okay, evolution of entrepreneurship. Kita tengok uh, satu lah. Kolom satu tu renaissance uh, tradesman ha? renaissance tradesmen. pada zaman dulu uh, uh, perdagangan uh, perniagaan ni ataupun bisnes ni bermula dengan skill lah, kemahiran jadi craftman tu akan buat satu-satu uh, contohnya craftman tu dia buat kursi lah tukang lah kita kata kan buat kursi dan jual jadi untuk develop jadi skill tu dia develop dan dia akan jual lebih mahal kursi itulah. lah kalau sikit kursi tu lagi cantik, lagi mahal kraftmen punya produk lah uh, tu trade, trade maksudnya trade-nya tak jauh je, sekitar bersifat setempat eh. uh, Okey, kalau pembuat uh, pembuat apa, uh, clear punya produk, contohnya pasu ke uh, dia bersifat setempat eh. Okey, kita pergi kepada zaman yang kedua iaitu colonial expansion uh, zaman penjajahan lah eh. zaman penjajahan ni pekesan uh, dia Import dan juga export lah. Uh, shipbuilding, uh, advance, advancement lead to increase the international trade. Uh, semua dulu, dulu hanya ada kapal laut sajalah untuk the, uh, untuk kaedah eh, perdagangan transport yang ada lah. Tidak ada kapal terbang belum ada lagi lah. Colonial, colonial expansion ni. Jadi semuanya uh, menggunakan kapal trade antara satu negara ke satu negara ataupun kolonial ni, penjajah ni dekat mana negara yang dijajah tu dia akan ambil semua hasil ha, bawa balik ke negara dia lah ha, mula menggunakan kapal ha, ok, pada zaman kolonial, okay, zaman 20th century uh, adalah perniagaan tu lebih bersifat uh, uh, periklanan uh, periklanan berkembang lagi, dulu kita ada craftman, dulu kita boleh buat uh, pasu uh, pada zaman kolonial tu, pasu tu kita boleh import dan export Pada zaman 20th century Kita bukan lagi import export, kita advertise Haa, advertise Advertage. Maksudnya, kesan advertisement tu Menyebabkan pasaran tu menjadi lebih besar lagi eh, lebih kita boleh boost lagi sale eh. uh, Advertisement uh, expenditure Increase use of ma mass media Mass media pada masa tu TV, radio lah TV, radio, newspaper Haa, eh, pada masa tu Okay eh. Uh, pada masuk pada zaman yang keempat ni information age ah uh, ni evolusilah information age uh, zaman apa Bill Gates uh, Microsoft zaman uh, uh, Apple uh, mode digital gadget ni internet uh, internet allows for global to reach and uh, constant connectivity cancel sell goods online uh, kita julit bermulalah zaman penjualan online lah panggil hingga -hinggalah sekarang ni information age penjualan online yang kita jual, beli barang melalui Shopee ke Lazada ke beli barang melalui Facebook Marketplace ke tu adalah digital platform, bayar pun cashless nak guna cashless e-wallet punya services nah, tu adalah information age okay, zaman tu berubah Okay, lagi masih lagi dalam subtopik evolution of entrepreneurship jadi future punya uh, entrepreneur, future entrepreneur even uh, with the future entrepreneur kalau kita tengok sekarang ni future, future punya future entrepreneur, teknologi yang pada masa depan uh, menjurus kepada uh, data uh, big data uh, big data, uh, negara kita pun dah start uh, teknologi big data uh, blockchain, uh, blockchain teknologi semua digital-digital punya produk uh, lagi kita tengok uh, e-wallet uh, e-wallet tengah berkembang sekarang ni uh, AI, Artificial Intelligence, itu uh, semua digital product mungkin pada masa akan depan, benda ni akan jadi satu uh, perkara baru lah uh, perkara yang dah akan jadi keperluan, uh, macam teknologi yang ada pada hari ni lah uh, teknologi-teknologi ni akan jadi keperluan pada masa akan datang lah ok, uh, konsepnya sama je uh, ni saya letak konsepnya, idea entrepreneur dari, daripada zaman kraftman lagi zaman Krahmen, pergi kepada kolonial, pergi kepada 20th century, pergi kepada information age. Uh, entrepreneur ni bermula dia pun dia daripada idea. Idea. Idea kemudian daripada konsep. Uh, daripada idea tu macam mana kita nak buat satu satu konsep. Kemudian kita bina. Bila bina, the growth kembangkan dia dan kita marketkan dia. Uh, market kepada pasaran. Nah, ini adalah cycle sebagai entrepreneur lah daripada zaman craft me hinggalah ke zaman uh, teknologi uh, zaman information age ok next <coughs> uh, role and social responsibility of uh, role uh, kita sebagai uh, entrepreneur ni tugas kita bukan sebagai untuk mengambil keuntungan saja um, satu tugas entrepreneur adalah sebahagian daripada agent agent changes eh? uh, perubahan agent perubahan kepada ekonomi ataupun cara hidup ataupun cara uh, kita berkomunikasi sejak dulu kita berkomunikasi face to face sekarang ni kita berkomunikasi melalui video kita berkomunikasi melalui call ha, tu cara kita berubah lah siapa yang ubah ni semua ni eh? Uh, adalah tukar-tukar entrepreneur entrepreneur wujudkan benda-benda ha, benda -benda tool-tool ni uh, kemudian dia menjadi satu budaya baru lah Role of the social responsibility of Okay, kita tengok apa yang ada The role and responsibility uh, Tugas entrepreneur tu kepada customer Macam etik lah eh Pada customer uh, Kita kena sediakan uh, Satu quality product kepada customer uh, Bukan fake uh, Fake product ataupun Kita punya produk yang tak bagus lah ha, sebagai etiknya rule and responsibility kita kena sediakan satu produk yang berkualiti kepada customer society kita dapat bangunkan society contohnya kita ada community satu sistem lah ha, sistem bangunkan jadi bukan sahaja customer satu society community pun dapat manfaat daripada hasil yang kita uh, sediakan lah jadi rule and responsibility kepada supplier ha, kita hantar jadi supplier pun berdapat manfaat kita buat satu produk kita mesti lah bukan sekarang kita boleh jual sendiri lah tapi ada supplier kita ada agent kita ada dealer kita ada dropship agent kita ada branches tu adalah chain chain of marketing lah supplier mereka juga mendapat keuntungan dapat peluang daripada hasil inovasi yang kita buat tadi peranan kita besar sebagai entrepreneur lagi staff kita dapat daripada keuntungan syarikat kita boleh hire Hire more staff eh? Ramai orang dapat pekerjaan daripada Inovasi kita Then competitor uh, Adapt kita kepada competitor kompetitor biasalah Maksudnya dalam dunia ni bukan kita seorang yang Yang, yang pandai tapi uh, Contohnya hari ni kita pandai buat kek pisang cheese uh, Jadi dua minggu lagi akan ada lah Orang lain juga yang pandai buat kek pisang, pisang cheese Jadi competitor tu akan ada Di mana-mana lah ok, uh, role and responsibility kepada country, sumbangan kepada country dari segi tax, uh, tax payment pembayaran kepada uh, pembayar cukai ataupun sekarang ni adalah isunya kita ada, uh, siapa ada uh, teknologi berkaitan dengan healthcare, itu uh, sangat membantu uh, healthcare untuk kita lawan ni Okay, next uh, quick assignment, uh, ni quick assignment 1.2, saya nak buat uh, top video 30 second 30 minit second uh, 30 second je bukan minit ni 30 second je untuk record lah guna lah smartphone ke guna webcam ke uh, choose any point in previous slide huh? uh, previous slide tu ada banyak point ni <coughs> point untuk uh, role and responsibility as a entrepreneur and explain the role of the responsibility towards them uh, pilih salah satu point and explain bagaimana contribution sebagai entrepreneur ni Aa, boleh memberi semangat kepada golongan-golongan ni lah kemudian upload video tu ke Google Classroom don't forget title UA 1.2 uh, full name and registration number Okay, next Competency of uh, Entrepreneur Competency of Entrepreneur kita tengok ni adalah lebih kepada personal personal punya personality individu tu sendiri kena ada inisiatif untuk mana-mana untuk dapatkan info ke dia sendiri kena bermula dengan diri dia sendirilah Next, information seeker ha, uh, sentiasa mencari uh, maklumat lah untuk tambah baik endurance masa uh, maksudnya ketahanan dari segi masa lah maksudnya bukan uh, hot hot chicken shit hot hot chicken shit lah maksudnya sekejap je hangat-hangat uh, teh ayam endurance ni maksudnya dia, dia boleh bekerja dengan dalam tempoh masa yang lama lah bukan 24 jam sehari eh. maksudnya mungkin uh, lama lah setahun Masa tu bukan Bukan continuous ya. Mungkin ada break Biasalah Tapi dia punya momentum tu Continuously lah Lagi uh, Creative uh, Problem uh, Solving um, Berfikiran untuk Menyelesaikan masalah Dengan kaedah Mungkin kaedahnya Tersendiri uh, Mungkin individu lain Buat cara ni Tapi dia ada Cara dia sendiri kreatif. Self-confident Mesti confident lah Entrepreneur ni Biasanya entrepreneur ni Dia Dia akan berdepan Dengan cabaran mental lah Uh, biasanya komuniti sekitarnya akan tengok dia sebagai uh, mungkin dia ni gagal uh, biasalah bila kita dah berjaya baru lah orang nampak kita kalau selagi kita tidak berjaya orang tak nampak kita lah. lagi itulah orang akan bagi kita tu inilah uh, negatif negatif komen lah. Uh, positif komen pun ada tapi kebanyakan negatif komen lah. benda baru kan kita nak buat benda baru self komputer tu penting lah as uh, the opportunities uh, apa saja peluang tu mungkin entrepreneur saja yang nampak peluang yang ada mungkin kita yang nampak kalau orang lain tak nampak tu kalau kita nampak maksudnya mungkin kita tu entrepreneur Itu adalah kompetisi to, to become a uh, entrepreneur the okay, theory of entrepreneurship economic uh, good economic condition uh, maksudnya pada masa yang ekonomi yang bagus lah. incentive from government ah uh, biasa government dia akan jaga uh, entrepreneur Ha, contohnya negara kita kan kita, sekarang ni kita ada package package-package rangsangan ekonomi uh, selepas daripada pandemik supaya sektor-sektor uh, sektor-sektor ekonomi ni boleh survive lah dan berkembang lah contohnya government boleh bagi tax policy uh, reduction tax policy uh, reduction tax policy uh, ataupun government bagaimana government nak tarik uh, foreign direct investment ni government bagi uh, tax exemption Take exemption Pengecualian cukai Selama setahun ke Dua tahun ke Tiga tahun ke Take exemption Jadi untuk tarik pelabur-pelabur asing Untuk buka kilang di Malaysia lah Bagusnya bila ada kilang industri policy ni uh, Mewujudkan lebih banyak peluang-peluang pekerjaan Untuk rakyat tempatan lah Lagi uh, Incentive source of uh, raw material Infrastructure Infrastructure dari segi jalan ke tenaga elektrik ke uh, biasanya kajian akan sediakan in term of facility eh investment uh, marketing and technology investment tu tengok kena tengok ekonomi tu faktor-faktor investment uh, marketing apa method yang kita nak gunakan dalam dalam ekonomi teknologi apa teknologi yang ada lah yang sesuai teknologi ni ada banyak eh kalau yang high technology mahal lah low technology bergantung kepada kesesuaian Okay. Eh, uh, sociological. Uh, sociological. Kita tengok keperluan dalam society tu. Uh, society value adat and tradition ni. Uh, adat and tradition. Contohnya. Uh, contohnya perkahwinan. Dalam dalam adat dan tradition tu. Apa uh, yang kita boleh wujudkan. Contohnya catering. dulu tak ada catering. Eh? Nah, sekarang ni kita wujudkan catering. Untuk memudahkan. Uh, majlis majlis tu berlangsung lah lagi sewaan bridal bladder punya industri sewa baju sewa pelamin, sewa peralatan untuk untuk kahwinan tu adalah jat, mewujudkan satu peluang kepada uh, entrepreneur uh, religious belief religious belief kita tengoklah uh, kita tengok religious punya base contohnya dari segi pemakanan apa makanan makanan sunnah contohnya eh, kurma uh, habatu saudah kan? Uh, pakaian kurta eh? kurta ataupun jubah jubah ataupun uh, saya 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 suka ni satu brand ni uh, Siti Khadijah Siti Khadijah branding untuk adalah uh, apa pakaian untuk solat wanita lah religious belief jadi religious belief pun kita boleh wujudkan satu business uh, perniagaan kurta lah apalah kopiah lah selipar lah uh, tu dia punya isli, apa dalam konteks apa uh, agama Islam lah, eh. Kalau agama lain ada banyak lagi contohnya uh, pengurusan jenazah ha? uh, pengurusan jenazah pun dah jadi satu bisnes untuk untuk beli satu lot kubur tu dah buat berapa ribu kan eh. bagainya lah itu adalah peluang lah uh, peluang untuk entrepreneur social change perubahan dalam uh, cara hidup uh, pengguna dulu kita naik bas sekarang kita naik uber Itu uh, tu adalah perubahan eh, teknologi uh, influence of in behavior individu. Ha, kita gunakan individu-individu yang berpengaruh ni untuk untuk marketing ke, ha, tu kita nampak marketing itu. kita nampak peluang ada di sana ok next dari segi uh, psychological, vision uh, vision psikologi psychological sebagai entrepreneur tu dari segi vision kita, kita kena ready vision, kat mana kita nak letak uh, kita punya next, milestone uh, first sign Ability to face the opposition Kita kena Confident, ability Daya tahan kita untuk, untuk berhadapan lah Dengan cabaran Need uh, for high achievement uh, Kemampuan, uh, ke keperluan kita Untuk achieve more Achieve more and more, and more lah. Uh, Safe reliance self Reliance maksudnya kebolehan kita ni Untuk berdiri sendiri Kita tak bergantung kepada orang lain Kalau lah. kita dah bergantung kepada orang lain Uh, orang lain yang akan ambil kesempatan pada kita lah jadi kebolehan kita untuk uh, stay alone itu adalah ciri-ciri persiapan dari segi psikologikal next uh, anthropo anthropological tengok uh, people with high achievement orientation are more likely to become to become entrepreneur high uh, with high achievement uh, people di uh, anthropological report maksud maksudnya inisiatif kita sendiri kita nak kita nak kita setkan target kita untuk, untuk jadi individu yang yang berjaya lah ha, jadi kita sendiri ha, biasanya orang macam ni dia ada inisiatif untuk jadi uh, ha, entrepreneur no influence by money eh, internal incentive maksudnya bukan money oriented eh? Ha, kalau nak fikir duit ni eh. of course lah bila kita buat bisnes ni Uh, mesti ber, berasaskan kepada profit ni Tapi entrepreneur ni uh, Not money oriented Maksudnya dia bersedia untuk invest more Untuk spend more time uh, Untuk buat kajian lagi Untuk hasilkan produk yang baik lah Okay Consider profit to be a measure Of success and competency Profit tu bila uh, Bila kita Kita ada certain amount of profit Kita, kita dah sampai kita punya target dan itu uh, adalah successful punya measurement lah. Okay, last uh, last slide macam biasalah. Uh, quick assessment 1.3 saya nak kamu create a multiple choice question. Uh, design yang multiple choice question uh, and answer for topic theories of entrepreneurship. Hang uh, tadi subtop last subtopik tadi kamu design uh, Q&A uh, multiple choice question hantar ke Google Classroom entitled uh, QA quick assessment 1.3 full name and registration number. Jadi, uh, reminder uh, hantar lepas habis uh, video ni, pastikan kamu hantar ketiga-tiga quick assignment lah untuk kehadiran. Saya akan kira kehadiran sekiranya uh, kamu dah complete ketiga-tiga assignment lah quick assignment yang saya sediakan di dalam video ni. Quick assignment 1, quick assignment 2 dan quick assignment 2. hantar. Hantar. Eh. Ok, itu saja untuk chapter 1. Okey. terima kasih.